Oh, apa semua? Syam. Syam, Syam, Syam. Syam, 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 Syam. Syam, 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 opak ni lah. Bukan, itu DP aku. Syam, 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 Syam. Syam, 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 Syam. Dia rembat diorang, Yayi. Dia rembat diorang. Sekejap, rembat. Mana dia tadi? Dia nak rembat diorang. Tujuh petala langit rembat diorang menyeru namanya. Tujuh petala bumi gerun akannya. Keris sakti kebesaran negara, keris sakti kekuasaan raja. Hilang di dunia, tiada jejaknya. Gurun demi gurun, silih berganti. Menanti yang hak datang membela. Acau betul elu. Keris sahabat pada yang setia, seteru pada yang derhaka. Siapa dia pahlawan perkasa yang segap. Akan menegak keadilan. Segap aku, segap aku. Segap. Aku tengok pun segap. Tujuh petala langit seru namanya. Tujuh petala bumi gerakannya. Aku tengok pun segam. Macam cerita hantu. Macam tolong ambil jual ramai-ramai tukar DP. Bak ya saya. Weh jangan segam. Aku segam. Tengok lama-lama pun aku segam. Dah macam cerita Johan. Seram lama tengok aku berseram. Masih-masih tu keridan. Dah kamu gerakkan kepala macam itu. Ya, kamu ni apa? Aku seram. Kak Mira tak join ke? Eh, kamu pasir-pasir orang pula. Habis semua tu handam DP aku. Habis. Habis semua tukar DP. Astaga, wabeko. Lama tak masuk level 4 ya, Lois. Oh, ya Allah. Ya Hanam. Habis Ya Hanam. Ya Hanam. Ya Hanam dah semua tukar DP. Habis. Ah! Alhamdulillah. Habis. Habis dah semua tukar DP. Habis. Habis, ada lagi yang nak tukar tu. Nak tukar-tukar cepat. Ha? Habis. Habis, semua. Habis, Aliazah. Habis. Semua tukar DP. Habis, Anam. Bapak ni syaitan dalam ni. Macam mana nak tukar? Cara dia mudah saja. Anda terlambat. Siapa yang dapat screenshot dapat doakan anak saya cepat baik ya semua. Baru baik, baru baik demam. Demam lagi, ya Allah. Semoga Allah Ta'ala angkatlah sakit anak tu. Sembuhkanlah dia. Berilah kesihatan, insyaAllah. Assalamualaikum, Bapak Berung. Waalaikumsalam. Kalau nak nak SS, pergi dekat tele lah. Tele banyak SS. Lepas tu tukarlah DP. Macam tu je. Bila dia menang award, banner buat muka. Janganlah. Janganlah bagi tahu. Nisas, awak ni mengkantui kan?
Habislah nanti diorang buat. Nak juga pergi dekat ni, gambar dekat group Telegram. Janganlah bagi tahu. Nanti diorang buat. Jeng jeng jeng. Jadi benda pakai saya tukar. Saya ambil saya punya. Haha, ini saya punya. Yang terjadi lagi, kisah lama yang terulang kembali. Kan terluka lagi dari cinta yang ingin kau jalani. Ini kau merasa, kau mengerti, aku mengerti kamu. Aku ingin kau sadari cinta. Lagi tiga jam lagi lah, bye. Hey. Dengarlah aku, suara hati ini memanggil namamu, karena separuh aku dirimu. Semua dah tukar DP. Okey, saya nak tengok siapa yang dah tukar. Afika, Korea, Nisas, Susanos, Wa, Lina, Shazlin here, Elise, Applekin, Yin, Ani Izzati. Oh, lajunya, lajunya. Applekin, Yin, Shafa Waida, Yano. Wah, itu kau. Oh, tak banyak ah. Tak banyak. Azira, Zah. Oh, tak banyak. Alien tak banyak lagi. Alam, bau 10%. Tak banyak lagi. Betul. Tak banyak. Bau 10%. Macam banyak lagi tak tukar. Tak. Banyak lagi tak tukar. Saya akan nyanyi untuk korang semua. Dengarkanlah.
PTP que esté peles. Le que te pa cata pa la pata esta es. Kenapa semua yang ku inginkan tak akan ku ulangi. Maafkan jika kau ku sayangi, dan bila ku menanti dan berkata engkau coba mengerti. Lihatlah ku di sini. Dah keliru tengok mana satu komen saya. Ha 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 ha. Aku bermimpi. Ha ha ha. Okey dah. Ha ha ha. Ya Allah, kenapa kamu semua ni? Sebab ni tengah trend. Tengah trend. Tengah trend. Kita nak kacau orang macam gini ke? Kita nak kacau orang macam gini ke? Kita nak render dengan orang macam gini ke? Baru nak feel macam konsert tadi. Kita nak kena kacau orang macam gini ke? Sebelum tu, kita konsep dulu. Kita konsepkan dulu, kita habiskan satu, baru kita cekecah orang. Okay, hai papa, hello. Habis lagu, baru kata-kata semangat. Everybody, comment emoji fire. Comment emoji, get more comment emoji fire. Cerita ini tak lagi sama, meski hatimu selalu di sini. Sadar padaku, rasakan hatiku. Bersadar padaku. Dan diriku bukanlah aku, tanpa kamu untuk memelukku. Kau melengkapi. Sempurnakan aku. Waktu yang telah kita lalui buatmu jadi lebih berarti. Luluhkan kerasnya sedih di hati. Engkaulah satu yang aku cari. Bersandar padaku. Dan diriku bukanlah aku, tanpa kamu untuk memelukku. Kau melengkapiku, kau sempurnakan aku. Dan diriku bukanlah aku, tanpa kamu menemaniku. Kau melegakanku, kau melegakan aku. Hmm.
Kata-kata semangat for today. Kata-kata semangat for today. Alright, ready untuk kata-kata semangat? Dah ready semua? Oh, cucu. Dah ready dah untuk kata-kata semangat? Okay. Ready, okay. Kata-kata semangat untuk hari ni. Tinggal lewat semangat. Janganlah hebat saya. Sampai nak hebat. Janganlah hebat saya. Nak hebat-hebat pula. Apa lah? Janganlah hebat saya. Ramai orang hebat-hebat saya ni. Janganlah hebat saya. Janganlah invite saya. Ramai orang nak invite saya hari ni. Kenapa orang nak invite saya? Semua orang invite saya. Okay, korang dah ready untuk kita kacau orang. Kindness by minds. Okay, korang semua dah ready. Kita kacau-kacau orang. Ready, corporal? Okay. Yena sota yene. Una pata yena. Kata yena sete. Gerak lu bapak nak tidur dah, go night. Kejap lagi masa balik tak boleh nak tidur. Bapak ni bapak betul-betul nak tidur. Jangan dapat sangat. Habis tu aku nak tekan screen phone pakai apa? Pakai hidung. Habis aku nak tekan screen tu apa? Macam mana nak invite orang next orang ke depan juga aku? Takkan nak macam gini. Dia macam gini daripada jauh-jauh. Kau ingat aku apa? Tangan aku apa? Macam cerita Incredible Man. Hidung kamu ber... Hello? Hi. Hi, where are you from? I'm from Pakistan. Sorry? Oh, I'm from Pakistan. Pakistan? Yeah, Pakistan. Ah, are you influencer? Yeah, I'm a content creator. Content creator, because I'm look from your profile, you haven't blue tick for your profile, right? Where are you from? I'm from Malaysia. Right now are you open the yellow bag, right? No, I don't have a yellow bag. I'm just selling it directly like this, and you just click the link to WhatsApp. Can I say WhatsApp? They cannot. Why? Because we're just like promoting another apps. Yes, because TikTok very sensitive. I see. That's why I cannot put my product on the yellow bag. This is my friend. Oh, in the movie. Hello, my friend. My friend. My friend, she find a new boyfriend. My friend. Okay, rasa jauh sikit. Saya jauh sikit kamar ni.
okay, okay. Ada orang cakap so saving it. Sejauh sikit. Okay, tarik segi ni okay tak? Hahaha, my friend. Hahaha. Bapak ni memang. Hello. Hi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. I'm from Pakistan. Ni perih itu me abe ke dum duk mano. Nai janda. Oi janda. Kya bolu? Yang ke gua balu enak ke tak nanai. Bye sab. Hey. What is your over there? Over there, what is that? Over there, what? Your over there, what is that? What is that? This one. No, another that. What? The another that too. Yeah, yummy. What? Yes, the green one. The green one. This yeah. One? Belakang, pusing je lah belakang tu. Apa yang susah sangat dah pusing belakang? Oh, macam mana nak suruh dia pusing, pusing belakang dalam bahasa orang putih lah? Can you rewind? Nak kena buka lagu ni lah.